Dia sejuk nak ujian malam. Kira-kira. Aku nak apa yang itu kah? Oh, aku teh kah? Ha, ada ada. Kenapa? Ada bagi sikit ya. Ha. Ada. Ya. Okey, ada okey. Ha. Taklah kata satu kerja ceramah-ceramah. Hmm. Ada bahan dia. Ya, lah nak bagi dia. Kau dah. Tak ada bahan ni. Nak. Mak nak ke? Ya, ni dia. Jadi pusing kau. Kalau pusing lah, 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 kalau p